Kau main lah, aku nak buat hal aku game ni. Aku nak buat hal aku. Aku nak buat hal aku. Puas ku Kau ada tunggu. patch lah. Drama apa ni sial? Apa? Apa pula bercakap bodoh? Tak tahulah bodoh. Ada. Tak dah lah kontol. Oh GG. Go wing mid. Oh Alif Aziz ni. Perangai macam sial lah. Memang dah asal jantan. Bini dia suka Quarten 4. Uyuh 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 uyuh. Mak baik tak kun. Maaai. Oh, oh. It's all you, man. Hello, bro. Hey, yo. Welcome back to go. Yawa. Yawa. Hey, hey, hey. What are you doing? Dah lah tu. Dia mati ni. Yawa. Go, Shah. Tak bodoh. Tengok macam muka dia berapa lah. Itu kerja aku. Spam. Try lane lah ni. Try lane cantik cantik try lane. Try lane cantik. Allah sorry. Dua stun pula. Okay okay kau ambil lah siap. Aku nak kerja harass dia orang. Oh tak kono. Kau tak sabar sabar. Aku nak buang dia punya tu. Okay. Itu bakal. Hai. Apa spend dapat daripada lane ni? Aku tak tahu lah. Mai eh anjing. Kau sini kau. Oh tadi berlagak sangat. Ogre Kim. Ogre Kim. Tengok map. Tengok map. Apa dah goreng dia? Oh, kau dah mak. Hai, mai. Dah tu, dah tu. Si S stop kita eh. Dia ada his. Dia ada his tu. Boleh, boleh, boleh. Shit. Hahaha, dapat level 7, cantik. Dapat. Wei, kau apa? Sini. Boleh go, boleh go. Hah, sekali. Baca, kau nanti. Teluk lah babi ni. Saya roh berat ni. Aku dah beling lah. Oh lah, mak cantik ke. Kau PL lah? Kau PL? Kau PL je. Bawa sini sikit. Dia ni sekali. Dia kena dekat dengan tower ke?
Ya dia. Lama. Jap, apa dapat? Oh, PL dapat. Hei, oyo tu. Laju. Oh. Aha. You get it? Oh, wow, Akbar. Ada ni ah. Laju je bang, laju je bang. Laju je bang. Allah, I'm dead. Wah. Oh. Ini game apa pantat? 5 orang kat atas eh. Tak dapat touch pun lagi. Dah, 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 buka, buka. Get ready game. Oh shit. Depend dulu. Alah. Okay, I'll do it. No. Oh, bingo. On the way. Money, Ariel, money, Ariel, money, Ariel. Help me. Hey. Gabu tergabu. Allah. Boleh boleh bantai dia. Boleh bantai dia. Oi. Oh. Fuck. Oh. Wei. Ada. Oh, lama kena wei. Oh yo. Oh, dead. Mati ya tu. Aku kena stop feed dah. 4:10 ke ni. Aku duduk ni, aku duduk ni. Mana SF dengan tu? Mana SF? Mantap. Baik. Itu lah. Tak lari tu, 5 orang ke? Baik-baik sikit. Oh. Boleh, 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 bantai. Lagi, lagi. Dah. Minutes. Here we go.
dia ni. Oi yo. Oh kan wow. Buka je break mail. Habis. Dia bunyi penampar kali. Perfect lah. Let dulu, let dulu. Dia dah pakai ulti pun semua lah. Mak ogre ni babi tu lah. Oh, poteng. Sakit lah. Turu. Pancing di pancing. Tak elok lagu. Tak elok. Tukar lagu tu. Lakar dia. Berjihad. Diorang main dive opening tu. Aku tak sempat lagi buka aku punya tu. Ya yeah. Buka apa? Aku punya blackmail. Shout blackmail. Makan sikit, makan sikit. Ogre. Ah, go, go. Lag. Yo, it is me, okay. Sakit je. Dia nak caca pakai Bloodstone tu, butuh dia. Oh, balik je. Saya balik. Kita lah dua. Kita lah dua push. Ah, macam balik. Come here, come here, come here. Bro. SF. Go push. You have damage, we head on. We only have tank and stun, man. What the fuck? Dude, you guys have damage, two of you, man. Dude, stop farm, please. You get it? SF, please, SF! SF! Dude! Fuck, man. Dah lama. Ya, aku dah lama ni. Aku tak boleh bergerak. Oh elo. Hekel,
otak dia. Sudah balik juga ni. So, nak go mid ke? Mid. End it. Aku tak take tu sebenarnya. Puan jing. Tu organ nak hidup. Bukalah kau punya motor. Oga. Aku nak mati tu. Uish, balik pun. Balik apa? Dia tak boleh lawan kau. Dia boleh lawan aku. Macam aku tu. Wow. Aku tak tahu dulu nak suruh tak. Baik. Baik. Balik lah. Apa? Eh, mati. Dalam. Lele. Let go. Ogre mati, boleh. Fight eh. Ah, bleh. Tolonglah Huing. Oh. Apa ni? Dah kahil. Go Huing. Go. Jangan keluar sangat. Jangan. Win. Stun. Win stun. Wuuu, yang terbaik kita. Tak, kau dulu tu Syah. Pas langgar tu, tadi. Sabi. Ingat. Santai. Ada. Aha, BKB. Apa? Ni habis. Permastan
Nak mati lah tu ogre tu. Ada si. Go. Bangsat betul budak ni. Aku pun tinggal dia baik. Ni eh ni. Ah, jadi bodoh, jadi bodoh. Dia nak pergi keluar pergi farm lah. Babi betul dia bangai dia. Bro, what the fuck, Seth, man? Fuck, man. GG, bro. Fucking idiot. Fucking retard, man. Wah, giant ring. Anak dia. Boleh lantai. Ni ni ni. Go go go. Mati dia. Kita menang lah dia. Kita menang lah bagi. Ada ni dia. Ya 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 ya. Kita menang lah dia. En. Dude, SF, SF, please. Come, SF, come. Fuck. Game, belakang game. Game. Back. Go RS sama. Aduh, zoom up with him. Dia ada... Aku rasa ES ambil... special. Apa? Masuk lah. On the way. Go. Aku jaga kau, Asha. Aku abaikan je. You lost, BB. Dude, aku dah feed banyak kali pun aku still menang. Oh, fuck you. Apa deh? Score sama sial 75 tim pun. Oi. Same score. What the fuck? 75.